Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum kita memulakan pelajaran hari ini, marilah kita bersama-sama membaca doa penerang hati. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, baiklah. Okay. Sebelum itu, saya minta kamu buka buku teks BM tahun 5. Okey, buka muka surat 4. Okey. Standard kandungan pelajaran hari ini ialah 3.1, iaitu asas menulis. Okey, standard pembelajaran hari ini ialah 3.1.1, menulis ayat dalam perenggan secara mekanis dalam bentuk tulisan barangkai. Okey. Objektif kita hari ini ialah pada akhir pelajaran, murid boleh menulis, murid boleh membaca petikan dengan betul. Yang kedua, murid boleh menulis tulisan berangkai dalam perenggan. Tak membuang masa, kita lihat buku teks muka surat 4. Okey, tajuk kita hari ini ialah Projek Alam Hijau. Okey, sebelum itu, saya minta kamu membaca petikan ini dengan betul. Okey, kita baca bersama-sama. Projek Alam Hijau. Afifi dan ayahnya sedang berjoging di taman. Mereka mendapati banyak pokok yang telah kering dan mati di situ. Encik Nazim mengambil foto pokok-pokok tersebut lalu memuat naiknya dalam aplikasi WhatsApp Rakan Taman Seri Damai. Penduduk terus memberikan respon terhadap hantaran itu. Setelah berbincang, penduduk Taman Seri Damai bersepakat untuk mengadakan projek alam hijau. Projek alam hijau ialah aktiviti tanaman semula pokok bagi menggantikan pokok yang telah mati. Setiap ahli komuniti membawa anak pokok dan baja. Mereka juga mendapat kerjasama daripada majlis perbandaran dari segi sumbangan peralatan tanaman. Aktiviti penanaman semula pokok telah selesai dengan sempurnanya. Pokok-pokok di taman kembali menghijau. Suasana di Taman Seri Damai semakin ceria. Semua penduduk bangga atas kejayaan usaha mereka berganding bahu dalam projek Alam Hijau. Okey, kamu dah baca petikan ini bersama-sama saya. Okey, kamu lihat ada aktiviti hari ini iaitu menulis ayat dalam perenggan secara mekanis dalam bentuk tulisan berangkai. Okey, tulisan berangkai ni kamu dah belajar daripada tahap 1. Kalau tak silap saya, daripada darjah 2 atau 3 hinggalah ke darjah 5. Okey, jadi untuk membuat ulang kaji ini, saya akan sediakan satu link YouTube berkenaan tentang cara-cara menulis tulisan berangkai. Okey, kamu perlu lihat dulu YouTube tersebut. Ulang kaji, imbas balik macam mana nak menulis dalam tulisan berangkai. Okey, sebelum kamu buat dalam latihan dalam buku tulis, saya nak kamu praktis dulu pada kertas lain lah, untuk kemahiran supaya tulisan kamu lebih cantik, kemas dan teratur. Okey, untuk latihan hari ini, okey, saya hendak kamu tengok pada perenggan ketiga. Yang bermula pada aktiviti penanaman semula pokok sampailah projek alam hijau. Okey, apa yang kamu kena buat ialah salin semula perenggan ketiga dengan tulisan berangkai. Tulis dengan kemas. Okey, dengan kemas dan bersih. Okay, semasa menulis latihan di dalam buku latihan BM nanti, saya hendak kamu selang satu baris. Okey, selang satu baris supaya tulisan supaya hasil kerja kamu tu nampak lebih cantik dan kemas, supaya mudah untuk cikgu semak semula. Okey, sebarang pertanyaan kamu boleh respon dalam grup kelas. Baiklah, kamu buat dulu apa yang yang perlu dibuat. Pertama, baca dulu petikan.
Okey, kemudian tengok link YouTube. Okey, kemudian buat latihan diberi. Ada pertanyaan, sila PM dalam grup kelas. Okey, grup kelas masing-masing. Baiklah, terima kasih.